So, Assalamualaikum Tuan Zaimi. Apa khabar? Waalaikumsalam doktor. Teruk sangat mata awak tu. Okey. Tak okey lah doktor. Saya ada AIDS. AIDS? Ya doktor. Hari tu kan saya positif HIV. Yang tu saya tahu. Dah 5 tahun dah. Bila awak check? Saya masuk hospital minggu lepas sebab masa tu saya mula rasa demam, sesama, lesu dan sesak nafas. Sekali doktor cek, saya dah terdedah dengan AIDS. 5 tahun dah ni. Lagi juga. Doktor, sebenarnya saya bukan terdedah HIV 5 tahun lepas doktor. Habis tu Kenapa awak tak beritahu? Minta maaf doktor, kali ni saya beritahu. Cerita dia begini. Kenapa? Mak saya memang sebelum saya lahir telah disyaki oleh doktor dijangkiti dengan HIV lepas seorang penderma darah yang mengalami AIDS. Dia derma darah dekat mak saya. Lepas tu tak ada siapa perasan sampai 3 bulan. Lepas tu penderma tu meninggal. Mak saya disahkan positif sebulan lepas. Sebulan lepas masa tu saya baru lahir. Dia meninggal dunia masa saya 5 tahun lepas bertahun lama bertarung. Okey. Perkara ini pernah terjadi dekat saya masa saya 15 tahun. Saya ni penerima darah juga macam mak saya. Semasa saya ada satu kempen 10 tahun lepas. Saya tak expect pun penerima darah tu positif HIV juga. Kata doktor result penerima tu keluar sehari lepas tu. Terus pihak hospital call saya sehari kemudian. Astagfirullahaladzim. Tapi sebenarnya kan doktor, andaian doktor hospital mungkin disebabkan daripada arwah mak saya. Sebab saya dijangkiti oleh arwah mak saya. Masa saya kecil. Jadi saya janggal lah. Saya ni terdedah daripada arwah mak saya ataupun daripada penerima darah itu. Result HIV saya keluar seminggu lepas. Result penerima darah tu. Awak tak cakap. Dari dulu kan boleh cakap. Saya minta maaf doktor sebab saya tak cakap kat doktor. Kebetulan lah, saya 10 tahun lepas pun baru nak masuk U. Tapi takkanlah awak tak cakap dengan sesiapa. Saya sembunyikan dengan semua orang doktor. Ya, saya sembunyikan. Kat hospital tu ada tak cakap apa-apa pasal fasa penyakitan AIDS awak tu? Maksudnya dari A to Z. Ada doktor. Tapi saya lupa. Lupa je kerja dia. Lain kali take note. Benda ni is super important. Betul. So, proses jangkitan ni ada 5 peringkat tau. There are 5 stages. First, proses jangkitan. Peringkat awal lah boleh dikatakan, virus HIV tu, dia akan serang sel-sel badan awak tu sebelum sistem imun bertindak balas. Awak masa peringkat ni ada rasa macam sesama tak? Taklah teruk sangat, tapi adalah doktor. Adalah sesama tu. Oh, okay. Second, proses tindak balas. Sistem imuniti awak mula bagi respon atau mula bertindak balas kat virus. Walaupun masa ni macam tak ada rasa apa-apa, tapi the body immunity is still eliminating the virus dengan penghasilan antibody. HIV negatif mula jadi positif. Oh. Third, the symptomatic phase. Awak tak ada simptom apa-apa kan time ni? Simptom rasa sesama je lah doktor. Sesama je lah doktor. Yang saya ingat masa ni. Dari fasa HIV menyerang ke sistem imun menyerang, kali ni HIV tengah rosakkan sistem badan awak tu. Oh, lepas tu masuk ke fasa asimptomatik pula. Kali ni saya nak tanya sikit. Awak dah mula rasa sesak nafas kan time fasa ni? Waktu ni saya rasa 3 bulan lepas dapat result. Masa tu saya mengidap bronkitis. Doktor hospital tu cakap. Bronkitis tu. Sebab apa tau? Because the last stage is peringkat AIDS. Bila awak ambil ujian pengesahan dekat hospital? Baru saja bulan lepas. Time saya sakit teruk tu. So, jadi kesimpulannya awak memang betul-betul disahkan AIDS lah. Tapi tak apa. AIDS ni boleh dirawat. Tujuan AIDS ni sebenarnya adalah merosakkan sistem imuniti badan. Rutin nak meningkatkan imuniti badan, contohnya macam suplemen dan faktor kan,
InsyaAllah imuniti badan awak tu akan menjadi kuat dan boleh melawan AIDS perosak tu. Oh, saya ubat tu. Okey lah, Alhamdulillah. Cuma yang paling penting janganlah nak sembunyikan. Tolonglah jangan simpan. Awak kenal kan penyanyi Freddie Mercury, tahu kan? Dia sembunyikan dari fans-fans dia, dari semua peminat dia. Sampailah 6 tahun lepas tu dia nak umumkan kat seluruh dunia yang dia ada AIDS. Dia meninggal dunia lepas 2 hari. Saya nak mati tu dia baru nak reveal. Apa kedana betul lah. Saya cuma takut boleh berjangkit je. Jangan risau. Benda ni takkan berjangkit melalui sentuhan. Perlulah family awak tu erat-erat Dia hanya boleh dijangkiti melalui air liur dengan darah dan segala jenis cair yang ada dalam badan, including sperms. Oh, okey lah macam tu. Saya adalah nasihat, ada bagi pesan kat patient-patient saya dekat follow saya kat FB. HIV dan AIDS ni berbeza sekiranya ada transfusi darah, kongsi alat peribadi, giat pelacuran, dan paling bahayanya is pergaulan bebas. So saya advise jagalah batasan tu Oh, Satu lagi yang saya pesan tentang kaedah pencegahan. Cegah tau, bukan rawat. Banyak yang boleh saya listkan lah. Jangan buat sexual activity sebelum nikah, jangan curang suami isteri, jangan dekati dadah, dan yang paling utama sekali is berpeganglah pada ajaran agama dan Islam kepada Allah. Bacalah bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah setiap masa Allah akan hindarkan kita dari segala penyakit. Faham? faham. Kita ni hidup kat Malaysia dengan pelbagai jenis kaum. Kenalah saling bantu demi meningkatkan sifat toleransi dalam masyarakat. Berat sama dipukul, Ringan sama jinjing. tanggapan negatif salah, tapi tanggapan positif sudah tentunya betul. Terima kasih tu. Okeylah, sama jaga diri, doa selalu, jangan lupa makan ubat tu everyday. Okey, Assalamualaikum doktor. Saya pergi dulu kan? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night getting, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming, okay, it's a dream. And I pray as a team, one day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit. Have no shame, I